Emas 999, cecah 501 gram, ni 13 bulan April, April di sinar hariannya. Sesetengah kedai di negara ini sudah mula tawar emas 500 gram pada Sabtu untuk emas 999.9 .99, walaupun kadar semasanya belum mencapai harga tersebut di pasaran. Jadi, pengaruh urusan Merchant Line, 9 Sembilan Bahat Tuan Nik Muhammad Hanif Nik Hamid menjangkakan harga emas akan naik sampai 500 hingga 600 pada tahun ini 2025 500 hingga 600 segram ya jadi lonjakan harga bukanlah satu yang mengejutkan kepada, lihat kepada situasi ekonomi global tidak menentu dan peningkatan terhadap barangan itu kenapa apabila situasi ekonomi global tidak menentu harga emas naik kenapa kerana permintaannya naik. Kenapa permintaannya boleh naik? Kenapa orang nak kalau harga kalau ekonomi tak menentu nak simpan dalam emas? Tak boleh ke simpan dalam bank? Ah, ha. Tak boleh ke melabur? Okey. Jadi emas ini adalah satu aset yang dianggap stabil, stabil dan selamat. Jadi apabila ekonomi tidak menentu, ramai pelabur yang akan simpan cash satu dan emas. Ha. Emas cash is salah satu yang selamat, lain satu adalah emas. Okey. Sebab tu harga tu meningkat sebab permintaannya meningkat. Ha. Dan tuan Nick juga berkatakan harga dijangka kekal tinggi dalam masa terdekat. Maksudnya dalam masa terdekat ni ekonomi pun tidak menentu. Kenapa keadaan ini berlaku? Berlaku disebabkan oleh tarif dan tindak balas China serta negara lain ketegangan geopolitik satu dunia kerana tarif dan kejatuhan nilai mata wang menyebabkan permintaan terhadap emas semakin tinggi. Okey, saya akan uruskan uh, sorry uruskan pula ulaskan tentang tarif dalam video yang akan datang tapi pendek kata perang dagangan ni antara China dengan Amerika Syarikat sebenarnya kita yang kena tempiaslah. Ha, secara langsung dan secara tidak langsung kita yang kena tempias kerana kita ekspor banyak kepada kedua-dua negara ni Dan itu adalah sumber pendapatan kita. Okey. Dan saya tak kalau tak silap saya saya ada baca satu data yang mengatakan China adalah kita punya ekspor market nombor satu Tak tahu tahun bila saya dah lupa. Dan Amerika Syarikat adalah yang ketiga. Ha. Yang kedua rasanya Singapura. Kalau tak silap saya Singapura. Okey. Saya akan huraikan tentang tarif dan tentang import export dalam video yang akan datang dan kesannya kepada hartanah, pasaran hartanah sekarang. Okey. Menurutnya, mereka beli emas oleh harga rendah sebelum ini berpulang memperoleh keuntungan sekiranya menjual semula ketika harga melonjak. Yang penyataan ini, saya rasa anda semua perlu berhati-hati lah. Ha? Kalau penyataan ini boleh mem mem, mem, mem memupuk unsur FOMO. FOMO tu apa? Ha? FOMO tu adalah takut ketinggalan, ketinggalan. Jadi harga emas semakin naik, anda pun beli. Jadi bahaya ya. Buat kajian sendiri dulu. Permintaan emas sudah mula meningkat sejak sebelum sambutan Hari Raya Adifiti. Sem apabila semakin ramai mula membeli sama ada dalam bentuk barang kemas atau jokoh emas. Ini betul. Maksudnya, se secara umum orang ramai sudah tahu yang ekonomi tak menentu jadi mula mula beli emas sebelum raya lagi apa yang saya nak kongsi di sini ialah kita nak beli emas tu boleh tak ada masalah ya sila beli ya untuk dapatkan sedikit apa sedikit keselamatan dan harap-harap dapat meningkatkan pelaburan anda okey tapi apa yang saya nak kongsi di sini ialah apa yang yang saya anggap sebagai kita kena berwaspada. Mesti ya nanti akan kalau ini berterusan mesti ada orang yang sifu-sifu yang keluar tu akan kata-kata, "Oh, you kena beli emas kalau tak beli emas you rugi sekarang." Ah, ha, kalau you tak beli ni you rugi. Ah, ha, you kena ambil keperluan kecemasan. Saya sarankan anda ukur baju di badan sendiri. Kalau harga emas tersebut masih meningkat-meningkat kita, golongan Mahai ni Kita tak tahu Esok ada kerja ke tak Sebab kalau perang dagangan ni berlang Berlangsung dengan Lama Akan ada kesan kepada GDP kita okay? Akan ada kesan kepada pendapatan negara Apa maksudnya Kalau pendapatan negara terkesan Majikan tak dapat untung Macam mana nak bayar gaji you Pendek kata, anda mungkin kena Dibuang kerja, kalau anda ada kaitan secara langsung dengan industri yang di, terjejas oleh tarif. Okey. Jadi anda ingat balik kepada hartanah. Ingat bila Covid apa yang berlaku, OPR pun dipotong kepada 1.75%. Ah. Ha? Masa tu ramai ejen hartanah, banyak ejen hartanah bagi tahu anda, you mesti beli rumah. Ini OPR yang terendah dalam 50 tahun, 20 tahun tak kisahlah apa data. Tapi pokoknya keputusan masih kepada di tangan anda. Okey, kalau anda mampu, anda beli. Kalau anda tak mampu, tak payah terikut-ikut orang. Kenapa saya cakap macam ni? Kerana dalam masa 2019 ah 2020 ah customer yang saya buat loan untuk bank ah, bank. Saya dulu kerja di bank, saya buat loan rumah. Okey. Ada customer yang dah mula cakap dengan saya, Kenny, you boleh tolong recommend Ah, uh, uh, buat ref, saya nak buat refinance. Interest terlalu tinggi ah, uh. Bayaran bulanan tinggi. Apa terjadi? Sebab bila OPR dah turun 1.75, mereka beli. Mereka tergopoh apa beli. Lepas tu sekarang dah naik ke mana? Tiga. Okay? Tiga. Uh, installment pun akan naik. ah, uh, bayaran ansuran pun akan naik. Tak dapat tahan. Okay? Sama juga dengan fenomena ini. ah. Uh, banyak artikel yang kat luar yang kata ha, emas akan naik, naik tinggi emas akan naik mesti ada sifu cak ayam yang kata tiba-tiba ha, jadi sifu beli emas 1-2 gram tiba-tiba mengaku sifu ah ha, mesti ada punya sifu jadian semua ni ha. jadi anda kalau baca berita semua ni anda kena tahu ukur baju di badan sendiri ya. anda kena bijak ukur baju di badan sendiri biarlah sifu tu nak beli 2, 2 kilo ke emas dia punya pasal. Anda kalau tak mampu, anda cuba fokus kepada diri anda tentang apa yang mampu. Ah, ha. Kalau tak bersedia, jangan pergi beli sebarang beli. Okay? Tak kisahlah emas ke rumah ke apa ke. Kalau anda tak bersedia, tolong jangan. Kepada siapa yang dah bersedia kat luar, ada cash lebih, tak tahu parking mana, nak beli emas, silakan. Okay? Nak, saya sebenarnya sarankan kalau anda boleh yang berkemampuan, anda beli emas anda nak buat beli hartanah pun tak ada masalah. Sebab kalau dalam ekonomi yang tak menentu ini, kata bayangkanlah orang kalau hilang kerja mereka kena jual rumah murah kan? Anda beli rumah tersebut murah, anda juga berpeluang mendapat pendapatan sewa. Dan hartanah ni tak terbanyak dikesan oleh faktor luaran kerana kita adalah domestik ya eh? mak. Kebanyakan hartanah kita adalah milik rakyat Malaysia dan kita yang kawal pem, pasaran permintaan dan bekalan ha. apa yang saya maksudkan kalau rumah anda rumah anda nak disewa, penyewa tu biasanya akan datang kepada kena datang kepada tempat anda untuk sewa bukan macam perdagangan Okey. mereka kena pergi luar banyak dipengaruhi oleh faktor luar, bisnes faktor luar banyak pengaruhi tapi Hartanah masih adalah faktor-faktor domestik Seperti pendapatan, tempat kerja Ini adalah faktor domestik Kata orang asing pun Kalau mereka datang ke Malaysia Mereka kena tinggal di rumah yang anda ada Anda sebagai tuan rumah, sewa kepada mereka Ok? Itu adalah maksud pasangan domestik Jadi itu saja yang saya nak huraikan Perkongsi pada hari ini Penting kata tolong jangan FOMO Tolong jangan takut ketinggalan Benda ni masih akan ada Yang penting anda kena bersedia Dan yang kedua Kalau anda sudah bersedia, ada lebih duit Silakan Anda nak labur apa pun boleh Emas ke apa pun boleh Tapi saya juga sarankan anda Tengok pasaran hartanah Mungkin ada hartanah yang boleh datangkan cash flow Positif dan Atau anda dapat beli harga yang sangat-sangat menarik Okay Ini Kenny dari Hikayat Hartanah Kita jumpa lagi di video yang akan datang